Bola sepak saingan Piala Cabaran 2019, Johor Darul Takzim JDT2 mengesahkan tempat di peringkat separuh akhir setelah membenam Kelantan 3-1 pada aksi Kumpulan A di Stadium Majlis Perbandaran Pasir Gudang malam tadi. Skuad bimbingan Evan Bourbon hanya memerlukan 7 minit untuk di depan menerusi jaringan Muhammad Gadar. Gol kedua muncul pada minit ke-25 hasil penyudah Muhammad Ramadan Saifullah Usman. Babak kedua, tuan rumah semakin selesa dengan gol ketiga. Kali ini giliran S. Kumaran mencetak nama selaku penjaring. Gol sagu hati Kelantan diperoleh menerusi jaringan Muhammad Fauzi Roslan pada minit ke-73. Kelantan dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-86. Namun cubaan Nik Akif Syahiran Nikmat gagal disempurnakan.